بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين حبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين وأصحابه رضي الميامين عليه أفضل الصلاة وتم التسليم رب شح صدري ويسر لي أمري وحل نقلة من لساني يفقه قولي أما بعد Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Ta'ala kerana kita dapat berkumpul uh, dalam ber, da, dapat bertemu dalam uh, sesi pem, sesi ketiga pembacaan matan Tuhfatul Atfali wal Ghilman fi Tajwidil Quran yang dikarang oleh Syekh Sulaiman bin Hussein bin Muhammad Al-Jamzuri rahimahullah dan dalam pertemuan-pertemuan yang lalu kita telah membincang kita telah membaca dan membincangkan uh, mukadimah pengarang kita dan kita juga telah membaca dan membincangkan uh, satu bab iaitu berkenaan dengan hukum-hakam nun dan ta, nun sakinah dan tanwin. Jadi insya-Allah kita hari ini akan lihat pada dua bab. Uh, bab yang pertama adalah Ahkamul <tuh> Mim wa Nunis Ahkamul Mu Ahkamul Mim wa Nunil Musaddadatain. Hukum-hakam berkenaan dengan mim dan nun yang bertasydid. Baik. Uh, apabila kita sebut tentang nun mim dan nun yang bertasydid bahasa kita biasa gelarkan sebagai nun ataupun mim yang bersabdu ha bersabdu baik jadi kita lihat pada kita lihat pada matan disebutkan wa gunna miman summanunan nunan syuddida wa sammi kullan harfa gunnatin bada baik wa gunna wa gunna dan dengungkanlah miman huruf mim summa dan kemudian huruf nun syud dida huruf-huruf yang bertasydid huruf-huruf yang bersabdu huruf-huruf yang bersabdu wasammi kullan wasammi kullan harfa ghunnatin bada dan nama dan namakanlah setiap huruf ni tadi iaitu huruf min dan huruf nun yang bersabdu yang bertasydid sebagai harfa harfa, harfa ghunnah sebagai huruf-huruf gunnah, wada dan jelaskan. Jelak maksudnya jelaskan. Jelaskan dengung tersebut. Baik. Kita lihat mim dan nun yang bertasydid. Baik. Pengarang kita rahimah pengarang mata ini rahimah Allah menyebutkan bahawa kita wajib untuk menzahirkan dengung pada huruf nun, mim dan huruf nun yang bertasydid. Baik. Sebab apa? Sebab huruf huruf Nun dan huruf Mim, yang huruf Nun dan nun huruf Mim, ia mempunyai sifat runah dan runah merupakan sifat lazimah pada kedua huruf tersebut. Macam kita sebut hari itu, tajwid ialah uh, cara kita melafazkan uh, kalimat-kalimat Al-Quran. Dalam masa yang sama, kita hendak menyempurnakan hak dan mustahak setiap huruf. Maksud menyempurnakan hak adalah menyempurnakan sifat lazimah yang ada pada huruf tersebut. Jadi sebenarnya, runah ataupun dengung merupakan sifat yang memang ada pada pada huruf mim dan huruf nun. Tanpa mengira A-nya berbaris, tanpa mengira ianya sukun ataupun bersabdu. Baik. Jadi kita lihat contoh. Kita lihat contoh pada mim yang bersabdu. Mimman. Mimman. Ha. Jelaskan bunyi dengung dua harakat. Dua harakat. Ta kita tak boleh baca. Mimman. Tak boleh. Tak boleh. Mimman. Tak boleh. Kena dengung dua harakat. Mimman contoh yang bawah dia alaihim min alaihim min pastikan kita jelaskan runah dan runah tersebut sepanjang sebanyak dua harakat. baik untuk contoh nun yang bersabdu inna ilaina inna ilaina pastikan kita runah pada nun yang bersabdu nun yang bersabdu baik Inna ilayna. Baik, contoh yang kedua. Nun sakinah bertemu dengan nun. Inna fa'ati. Inna fa'ati. Salah sebenarnya kalau kita tinggalkan unah kat sini. Inna fa'ati. Salah. Sangat-sangat salah. Kita kena dengung kat sini. Inna fa'ati. Baik, Mengapa kita kena dengungkan pada huruf nun dan mim yang bersabdu yang bertajdid? Sebabnya sebab kalau kita bincangkan uh, sifat gunnah ataupun sifat dengung, dengung juga mempunyai beberapa, beberapa matabat. Dan kita boleh bahayakan matabat-matabat ni kepada dua bahagian, dua jenis. Satu yang kita satu yang kita gelarkan sebagai dengung yang sempurna. Dengung yang sempurna. Baik. Satu lagi adalah Matabat dengung yang kurang sempurna Baik Jadi kita lihat di sini Kita lihat di sini Untuk dengung yang sempurna Ia ia mempunyai dua tiga jenis Dengung yang sempurna jenis Al-Mushad Dadah Dengung yang sempurna jenis Al-Mudramah Dan dengung yang sempurna jenis Al-Mukhfah Baik untuk dengung yang sempurna jenis al-musyaddadah ia melibatkan tiga hukum Pertama sekali, mim dan nun yang bertajdid, yang bersabdu. Yang kedua, melibatkan al-idramul kamil, iaitu pertemuan nun sakinah ataupun tanwin dengan huruf nun dan mim. Yang kita dah bincang sebelum ni, di, huruf nun dan mim, dua huruf daripada huruf idram, ma'al gunnah. Dan yang ketiganya adalah al-idramul syafawi. Al-idramul syafawi, ringkasnya adalah mim sakinah, pertemuan di antara mim sakinah dengan mim yang berbaris dan insyaAllah dalam dalam pertemuan ini juga kita akan sentuh tentang idara musyafawi. Baik. Jadi pada tiga-tiga hukum ni, di sinilah di mana sebenarnya berlaku kita kata dengung yang paling sempurna. Dengung yang paling sempurna. Sebab tu pada tiga-tiga keadaan ni kita tak boleh tinggalkan, tak boleh tinggalkan, tak boleh tinggalkan guna sebenarnya. Dan kenapa kita kata mim dan nun bertajdid ni memang kita, memang kena kena dengung sebab ia adalah dalam keadaan dengung yang paling tinggi kesempurnaan dia. Memang paling, kita kata paling dengung. Paling kuat dengung kat situ. Baik. Sebab tu, jangan tinggal dengung. Bila nampak mim sabdu, nun sabdu. Jangan tinggal. Jangan tinggal. Biasa kita dengar kan, orang orang selalu tinggal. Kita pun tak faham kenapa. Mim dan nun bertajdik tu, kita kena kita kena dengung. Sebab apa? Sebab, satu, pada dua-dua huruf ni, dengung tu merupakan sifat lazimah. Bila kita tak bila kita tak dengung bermakna kita telah men, kita telah tidak menyempurnakan sifat lazimah pada huruf tersebut tak panggil tajwid lagi. Ha sebenarnya lah. Ha baik. Jenis dengung sempurna yang kedua adalah dalam keadaan muthammah ataupun dalam keadaan idgham. Ha dalam keadaan idgham. Beza dengan musyaddadah tadi, a uh, untuk muthammah ni dia lebih kepada hukum yang terlibat adalah al idgham naqis iaitu pertemuan nun sakinah dan ataupun tanwin yang mana kedua-duanya bertemu dengan huruf ya dan huruf waw. Ha, huruf ya dan huruf waw. Sebab kita ingat sebab kita dalam per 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 perbincangan kita yang lalu huruf ya dan huruf waw merupakan huruf idgham ma'al gunnah. Cuma kita kata kita kata dengung dia tak sempurna sebab serapan idgham dia pun tak sempurna. Ha sebab tu bila idgham dia tak sempurna, kurang sempurna idgham dia naqis menyebabkan serapan menyebabkan ada sikit bunyi kita kata ada sedikit sisa-sisa dengung kat situ. Ha, sebab tu dia bawah sikit daripada musyak dadah. Ha, bawah sikit daripada musyak dadah. dan bila kita bila kita sebut bila kita lafazkan pun kurang kuat berbanding musyak dadah. Baik. Jenis yang ketiga matabat dengung sempurna jenis yang ketiga adalah dalam keadaan muhfah. Baik, untuk keadaan muhfah, ia melibatkan tiga hukum. Satu, ikhfa hakiki, yang kedua ikhlab. Dan yang ketiga ikhfa usyafawi. Baik. Dalam keadaan mukhfa, dengung ni dia kita kata dia sempurna cuma tak apa kuat. Ha, dia tak apa kuat membanding mud ramah. Baik. Sebab apa? Sebab dalam keadaan ikhfa sebenarnya yang berlaku bila kita ikhfa kita ringankan sebutan nun sakinah dan mim sakinah. Ha, kita ringankan sebutan nun sakinah dan mim sakinah sebenarnya. Ha, sebab tu dengung dia kalau kita kalau kita baca pun pada pada keadaan-keadaan yang ikhfa ni termasuk iklab lah iklab. Sebab so, ik ikhlab, kita tukarkan nun sakinah kepada bunyi mim sakinah kemudian kita ikhfakan kita ringankan sebutan mim tu. Baik. Bila kita seringankan ataupun kita ringankan sebutan ataupun kita sembunyikan sebutan dalam huruf selepas dia menyebabkan bila kita ringankan dengung dia Uh, kita kata dengung ada, dengung ada sempurna. Cuma kita kata kuat tak kuat atau pertengahan. Ha, kuat tak kuat atau pertengahan. Okey. Pada dengung yang tidak yang kurang sempurna, ia melibatkan dua dua keadaan. Satu keadaan al-muzaharah, al-muzaharah, muzharah. Baik. Yang kedua dalam melibat, melibatkan keadaan al-mutaharrikah. Baik keadaan al-muzharah ini melibatkan dua hukum saja izah halaki dan izah syafawi Padahal sebenarnya sebab bila kita bila kita bincangkan izah halaki pun kita kata kita jelaskan bunyi nun sakinah tanpa dengung tanpa ada dengung ha, tanpa ada dengung dan sebenarnya mak termasuk dalam al-muzharah masuk dalam ni sebenarnya saya lupa nak masukkan Iza, idram mak idram bila runah sebab bila kita idram bila idram bila runah kita serapkan bunyi nun sakinah dalam huruf idram bila runah tetapi kita tak sertakan dengan dengan runah baik dan keadaan yang kelima adalah keadaan di mana nun dan mim al mutaharrikah iaitu keadaan nun dan mim memiliki baris dalam keadaan mim dan nun memiliki baris baris paling kita tak dapat dengung tu memang tak ada dah sebenarnya dengung tu bukan tak ada silap, silap. Bukan dengung tu tak ada. Dia paling tak dengar. Paling tak dengar. Sekurang-kurangnya bila musharah, bila dalam keadaan izhar, dia dengar sikit je banding mutaharikah. Ha, tapi memang kita tak akan dengung lah. Sebab tu kita tak, dengung kat sini. Sebab dengung dia sangat-sangat sikit. Dengung dia sangat-sangat sikit. Ha, dia tak buat tak apa obvious macam tiga keadaan ni. Dalam keadaan musyadadah, mutramah dan mukfah. Dia ada. Kalau kita pasang, masa kita sebut ayat surah surah al-fatihah ayat, ketujuh siratal ladzina an'am an'amta alaihim an'amta alaihim biasa kalau orang biasa biasa kadang-kadang orang akan buat kesilapan macam ni siratal ladzina an'am an'am ha dia tak dapat nak sebut huruf ain dengan sempurna sebab satu dia seolah-olah macam ada pos di antara huruf nun dengan ain bila dia buat pause, bila dia buat pause, kita tak kita tak dapat rasa melalui kita punya rahang uh, dengung tersebut. Sedangkan kalau kita tak buat pause, kita boleh rasa sikit je sebenarnya. Siratal ladzina an'am an'am. Memang kita rasa dengung tersebut. Tapi tak sekuat yang tiga ni tadi. Sebab tu dipanggil kurang sempurna. Dalam keadaan mutaharikah memang tak dengar langsung. Memang tak dengar langsung. Ha, Siratal ladzina an'amta alaihim. Oh, tak ada contoh kat situ. Baik, minta maaf. Baik, sebab tu, ha, kenapa kita sangat-sangat tekan bila nun dan mim yang bersabdu, tu, kita kena dengong, Kena dengong. Dan memang sebenarnya, selain daripada mim dan nun yang be yang tu, kalau kita tengok contoh tadi, tengok. Dalam keadaan idrifat, eh silap, idram, idram mislan dan idram, dan idram, idram kamil, memang kita akan nampak huruf nun dan mim tu akan menjadi tu. nampak macam tu, tolonglah. Tolonglah. Dengung. Ha, tolonglah dengung. Tapi hukum bawah ni kita tak panggil sebagai wajibul gunah. Eh. Ha, dia hukum yang macam ni, betul. Kita panggil wajibul gunah. Ha, orang, orang kita panggil wajibul gunah. Tapi kalimat wajibul gunah ni tak ada asal dia. Cuma kita diwajibkan untuk menzahirkan dengung. Itu je sebenarnya. Ha, itu je sebenarnya. Baik. Baik. Selesai membincangkan hukum-hakam melibatkan nun sakinah eh nun nun dan mim yang bersabdu yang bertajdid. Kita masuk kepada bab yang seterusnya ahkamul mim sakinah, hukum-hakam berkenaan dengan mim sakinah. Baik. Bila sebut mim sakinah, dia merujuk kepada apa yang kita dah sebut sebelum ni, iaitu dalam dalam bab dalam bab Ah minta maaf. Pada bila kita aa, ia merujuk kepada bila kita sebut nun sakinah nun sakinah ialah keadaan nun di mana nun tak memiliki sebarang baris sama dengan dengan mim sakinah mim sakinah ialah keadaan huruf mim di mana ia tidak menerima sebarang sebarang baris baik jadi obviously uh, dalam mushaf okey dalam dalam mushaf dia kita hari tu sebut nun sakinah ada tiga bentuk tetapi dalam untuk mim sakinah, mim sakinah hanya ada dua bentuk je. Yang mana bentuk tu semua kita akan tengok lepas ni. Baik. Mim sakinah. Wal mimu in silap, minta maaf. Wal mimu in taji qabla qabla al hija la alifin layyinatin lidil hija. Wal mimu in taskun, dan bagi huruf mim yang bertanda sukun taji qabla al hija yang mana huruf mim ni datang sebelum huruf-huruf hijaiyah la alifin layina. Bila sebut huruf hijaiyah ni, semua huruf kecuali satu huruf iaitu huruf alif yang layina. Huruf alif layina ni maksud dia, alif layina ni maksud dia, alif yang tak memiliki sebarang baris. Alif yang tidak memiliki sebarang baris. Baik. Alif yang tidak memiliki sebarang baris. Eh, sebarang baris. Lidhil hijah. Baik untuk orang yang lidil hija ni maksudnya untuk orang yang mempunyai akal yang sempurna ataupun untuk orang yang memiliki kefahaman. Baik. Ahkamuha thalathatun liman zabat ikhfa'un wa idghamun wa idharun faqat. Baik. Ahkamuha thalathatun. Bagi ahkamuha hukum hakam ha nya. kat sini maksud dia ha kat sini maksud dia merujuk kepada mim sakinah. Bagi mim sakinah terdapat tiga hukum. Thalathatun lima dhabat bagi mereka yang memiliki kecekapan apa dia tiga hukum tersebut ikhfaun ikhfaun idghamun wa idharun faqad. hukum tiga hukum tersebut ialah yang pertama ikhfa yang kedua idgham dan yang ketiga izhar. Faqad sahaja ha, sahaja berbeza dengan mim sakinah ataupun tanwin sebelum ni kita ada empat hukum empat hukum tersebut adalah izhar, idgham Kelab dan ikhfa. Ha, idgham dan ikhlab dan ikhfa. Tetapi untuk mim sakinah tiga hukum saja, ikhfa, idgham dan izhar. Dan ketiga-tiga istilah ni makna dia memang kita wujud balik pada apa yang kita telah bincang sebelum ni pada bab nun sakinah dan tanwin. Baik. Fal awalul ikhfa'u 'inda al ba'i. Minta maaf. Fal awalul ikhfa'u 'an al ba'i wa sammihi syafwiyan. Silap. Wa sammihi syafwiyan lil qurra'i. Fal awal hukum yang pertama al ikhfa ain dal apabila mim sakinah bertemu dengan huruf ba wasammihi dan namakan ia dan nama wasammihi dan namakan ia iaitu ikhfa ni jadi sebagai ikhfa ush shafawi ha, al ikhfa ush shafawi di sisi qiraah ha, mana nama hukum ikhfa ni di sisi apabila mim sakinah bertemu dengan ba di sisi qiraah kita uh, isti, pertemuan itu disebut sebagai Ikhfa ash syafawi Baik, kenapa ash syafawi Sebab Shafawi, dia datang daripada perkataan Shafa. Shafa ialah bibir. Dua bibir. Baik, Shafatain. Ha. Shafatain. Dua bibir. Shafa, bibir. Jadi, bila, bila sebut tentang Shafawi, dia adalah Ikhfa yang berlaku pada bibir. Sebab apa? Sebab Makhraj huruf mim datang daripada bibir. Dua bibir. Baik, sebab tu dipanggil Syafawi. Okey, jadi hukum ini melibatkan satu huruf sahaja. Jangan risau. Tak banyak hafal pun. tak banyak hafal, jangan risau. Okey. Baik. Hukum ini melibatkan satu huruf sahaja iaitu huruf ba. Baik. Cara bacanya jika mim sakinah bertemu dengan huruf ba yang berbaris, tak kisah baris apa, sama ada ia baris fathah, baris kasrah atau baris dhamma, maka mim sakinah disebut secara idhaful mim. Maksud idhaful mim ialah kita ringankan sebutan mim sakinah untuk memudahkan pelafazannya maksudnya untuk kita mudah sebut huruf lepas tu nanti ha, untuk kita mudah sebut huruf ba selepasnya dan idhaful mim ni disertai dengan dengung ha, disertai dengan dengung kalau kita kalau kita perasan apa yang kita dah bincang dalam nun sakinah cara kita sebut cara kita lafazkan ifa syafawi ni sama macam ikhlaf memang sama memang sama kita ringankan sebutan mim kemudian kita sertai dengan dengung. Cuma iklab asal dia iklab ni pertemuan nun sakinah dengan ba. Ha nun sakinah dengan ba. Tetapi sekarang ni perbincangan kita ialah mim mim sakinah bertemu dengan ba. Ha jadi bila mim sakinah bertemu dengan ba kita panggil sebagai ikhfa syafawi bukan iklab. Ha jangan panggil ni iklab pula ha, masalah gaduh. Ha masalah kalau panggil iklab ni. Beza iklab dengan ikhfa syafawi eh. Iklab kalau iklab nun sakinah ataupun tanwin bertemu dengan ba kalau ikhfa syafawi mim sakinah bertemu dengan ba baik contoh contoh kita ambil dua kalimah ni dua ayat ni wa may ya'tasim <Sing> billahi wa may ya'tasim billahi kita ringankan sebutan mim bila kita ringan Salah satu cara dia ialah kita tak rapatkan bukan kita rapat, kita rapat sebenarnya kita rapatkan mim rapatkan bibir tetapi tidak serapat bila kita betul-betul mim dia, dia tak serapat macam kita kita rapatkan dengan kuat ha kita ringankan rapat tersebut ha tu cara kita ha, full mim kita ringankan sebutan mim ring, ring, kita ringankan sebutan mim ni cara dia kita jangan terlalu rapatkan jangan kuat jangan kuatkan sangat rapatan bibir tu ha ringankan sikit pertemuan di antara bibir ha jangan terlalu rapat sangat ha macam tu baik contoh yang kedua ilaihim bihadiyyah ilaihim bihadiyyah ha ilaihim sebab bila kita ringankan senang kita nak sebut huruf ba selepas ni ilaihim bihadiyyah ha baik jadi tanda ihfa syafawi dalam rasam usmani ialah kita kalau kita lihat contoh kat sini kan contoh dekat sini mim sakinah dia tak ada sukun Ha, tak ada sukun. Mim Sakinah tak ada sukun. Kalau kita nampak tanda macam ni, ha, maksud dia adalah, ia adalah Irfaq Syafawi. Baik. Kita lihat baik yang seterusnya. Wasani idramun bimisliha ata wasami idraman sariran ya fata. Wasani hukum yang kedua, idramun idram bimisliha ata apabila Mim Sakinah bertemu dengan huruf yang semisal dengannya. Okey, baik. Wasami idgham an sagiran. Dan namanya adalah idgham sagir. Wahai ya fata, wahai budak. Baik. Jadi dalam baik ini, hukum yang kedua ialah idgham. Ataupun biasa kita panggil sebagai al-idgham al-mislain as-sagir. Baik. Al-idgham al-mislain as-sagir. Al-idgham al-mislain as-sagir. Ia melibatkan satu, satu huruf juga. Iaitu pertemuan di antara mim sakinah dengan mim yang berbaris. Ha, mim jumpa mim. Baik, sebab tu dia panggil idram mislain sarir. Sebenarnya idram mislain sarir. Idram macam kita sebutlah itu, serapkan mislain. Baik. Serapkan bunyi serapkan bunyi sesuatu huruf dengan huruf yang semisal dengannya, yang sama dengannya. Ha, yang sama dengannya. Sebab tu dia panggil mislain. Dua yang serupa, yang semisal. Ha. Cuma nanti dalam dalam bab yang akan datang ada satu bab khusus yang membincangkan tentang, tentang mislain, mutajanisah, mutakariban. Jadi dalam untuk idram mislain ni, saya tak akan bincangkan secara detail. Ha, tak akan bincangkan secara detail. Kenapa dia panggil sorir? Kenapa dia panggil mislain? Cuma yang boleh dikata dipanggil mislain sebab idram tu berlaku di antara dua huruf yang serupa. Ha, dua huruf yang serupa. Mim dengan mim. Bak dengan bak macam tuan. Ataupun nun dengan nun ha, pun sama juga. Nun dengan nun, kita boleh panggil sebagai idram maal gunnah ataupun idram mislain sorir pun boleh. Tak ada masalah. Baik dan untuk mim sakinah bertemu mim ni selain kita panggil idgham mislain sagir kita boleh panggil sebagai idgham Syafawi juga ha, tak salah ha, tak salah jadi jangan terkejut jangan terkejut kalau dengar istilah tideram Syafawi. sebab ia merujuk pada ni juga sebenarnya ha, pertemuan di antara mim sakinah dengan mim berbaris baik Praktikalnya, cara baca dia jika mim sakinah bertemu dengan huruf mim yang berbaris maka mim sakinah bunyi mim sakinah diserapkan ke dalam mim yang kedua yang mim yang berbaris tadi dengan cara apa dengan menutup kedua-dua bibir ke ke dalam sedikit ha yang ni nak kata beza dengan ihfa tadi kita rapatkan dapatkan kuat rapatkan sikit bibir kita kalau mim sakinah bertemu dengan mim dan ia disertai dengan dengung ha ni beza dengan dengan ihfa syafiwi ihfa syafiwi ihfa kita ringankan rapat bibir tu ha kita rapat bibir tapi ringan sederingan tak kuat tetapi untuk edera misline, kita tutup, kita rapatkan bibir kita ni ke dalam sedikit. Baik, cara dia contoh kita ambil contoh. Iqutum mu'minin. Kuntum mu'minin. Contoh kedua. Walakum ma kasabatum. Walakum ma kasabatum. Walakum ma kasabatum memang kena rapat tutup kedua bibir ke dalam sikit sebab lepas mim sakinah kita nak sebut huruf mim yang berbaris Ah ha, sebenarnya kalau kita tak rapat takut jadi bunyi ba pula kita tak nak itu pula baik di dalam rasam usmani tanda untuk idgham mislan sagir adalah mim sakinah tidak mempunyai tanda sukun okey tengok eh mim sakinah tak ada tanda sukun tapi lepas dia adalah mim yang ada tanda tasdid ada tanda sabdu nampak dua tanda macam ni, kita tahulah hukum dekat sini adalah idram mislain sahir. Baik. Kita masuk pada hukum yang terakhir. Wasalisul izharu fil baqiyyah min ahrufin wasammiha syafwiyyah. Wasalis dan hukum yang ketiga, al-izhar fil baqi fil baqiyyah. Apabila mim sakinah bertemu fil baqiyyah min ahrufin. Baik. Hukum yang ketiga adalah al-izhar apabila mim sakinah bertemu dengan huruf-huruf yang berbaki. Maksud dia selain huruf-huruf selain daripada mim dengan ba. Ha, huruf-huruf selain daripada mim dan ba. Wasam miha syafwiyah dan nama untuk izhar ni adalah izhar syafawi. Baik. Baik. Untuk izhar syafawi, untuk izhar syafawi, hukum ini melibatkan baki-baki huruf ijaiyah. Maksud dia ke semua huruf hijaiyah selain daripada mim dengan ba. Baik. Cara bacanya, jika mim sakinah bertemu dengan salah satu dari 26 huruf izhar syafawi yang berbaris, baik. Maka sebutannya adalah, maka cara sebutannya adalah sebutan mim sakinah Okay, sebutan sakit sukun sakit, apa dia? kita kata sukun kita kata sebutan mim sakinah sebutan mim yang tak berbaris kita jelaskan tanpa disertai dengan dengung. Macam kita izah laki kita jelaskan bunyi nun sakinah tanpa dengung. Sama dengan izah syafawi, kita jelaskan sebutan mim sakinah tanpa kita sertai dengan dengung. Baik, contoh kita ambil contoh. Kita ambil contoh pada kita ambil contoh pada huruf zai. Satu benda kita nak sebut, mim sakinah boleh bertemu dengan huruf-huruf izhar sama ada dalam satu kalimah ataupun dua kalimah. Baik, untuk satu kalimah kita tengok pada huruf zai. Mim bertemu mim sakinah bertemu dengan zai. Ramza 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 Ram jelaskan bunyi mim sakinah tanpa dengung. Ramza. Baik. Untuk dua kalimah ayyukum zadathu ayyukum zadathu ayyukum zadathu Ha. Ayyukum. Hmm. Ha, jelaskan bunyi mim sakinah tanpa dengung. Ha. Jangan dengung pula. Ayyukum zadathu. Salah tu. Jangan dengung. Jangan dengung. Jangan letak dengung dua rakaat kat situ. Baik. Tanda rasam Usmani untuk Izzah Syafawi adalah kalau kita tengok pada sini mim sakinah mempunyai tanda sukun. Ha, nampak mim sakinah ada tanda sukun ni kita tahu dekat situ berlaku izah Izhar Syafawi. Bila Izhar Syafawi, cara baca dia adalah kita jelaskan sebutan Mim Sakinah tanpa dengung. Tanpa dengung. Baik. Tapi pengarang kita tambah untuk masalah ikhfa, untuk masalah Izhar ni. Ada satu peringatan. Baik. Wahzar lada wawin wafa an takhtafi qurbiha. Ustaz. Liqur biha fa'ifi. Okey. Tengok dekat sini. Yang berbaris bukan Hamzah. Bukan Alif. Tapi Lam. Jadi kita sebut dekat sini. Walittihari. Tapi Alif ni tak bukan mat. Ni Alif Hamzah wasal. Walittihari. Jangan sebut walittihad. Salah. Sebab Lam kat sini yang berbaris. Berbaris kasrah bukan Alif. Bukan Alif. Baik. Wahdhar lada wawin wafa. Berhati-hatilah kamu dengan huruf waw dan huruf fa ketika mana mim sakinah bertemu dengan kedua-dua huruf ni antah tafi jangan sampai mim tu jadi ikhfa jangan sampai bila kita sebut mim sakinah tu izha bertukar jadi ikhfa sebab apa sebab dekat sini sebenarnya kalau kita tak jaga bunyi mim bunyi izha dekat sini kita boleh boleh swing jadi bunyi ikhfa sebab apa sebab di sebab disebabkan berdekatan makhrajnya dengan huruf fa dekatnya makhraj mim dengan huruf fa wal ittihadi dan bersatunya huruf mim sakinah dengan huruf ba eh dengan huruf waw sebab mim dengan waw satu makhraj pada pada bibi baik fa'rifi fa maka kenalilah ataupun ketahuilah ya jadi bila mim sakinah bertemu dengan huruf waw ataupun huruf fa kita kena hati-hati jangan sampai kita baca dalam keadaan ikhfa. Contoh dia alaihim walad alaihim walad ah jangan -jang. tu salah tu sepatutnya kita izhar kat sini jelaskan tanpa dengung jelaskan tanpa dengung jelaskan tanpa dengung alaihim walad alaihim wala alaihim wala ah jangan alaihim <Sing> wala pun pada huruf fa juga wahum fiha wahum fiha jangan jangan kita ambil sambil lewa kalau ambil sambil lewa dia akan jadi macam ni wahum fiha wahum fiha ha jadi ikhfa pula tak jadi izhar biasa baik kenapa sebab satu huruf waw berkongsi makhras dengan huruf mim iaitu pada bibir dan untuk huruf fa, makhraj huruf fa berdekatan dengan makhraj huruf mim. Tak jauh beza pun walaupun makhraj tak sama tapi dekat je. Sebab mim daripada bibir. Tetapi fa dia melibatkan pertemuan di antara gigi dengan bibir. Pertemuan di antara gigi dengan bibir. Ha, fa fa fa. Baik. Sebab tu kena hati-hati. Kalau kita tak jaga bacaan kita dekat sini dengan elok, takut kita tukar bun daripada izhar syafawi kepada ikhfa syafawi. Ha, kita tak nak, tak nak, yang tu pula. Ha, kita tak nak yang tu pula. Baik. So, kena hati-hati bila mim sakinah bertemu dengan sama ada huruf fa ataupun huruf fa. jaga izhar dekat situ. Baik. Alhamdulillah kita telah selesai membincangkan dua bab. Baik. Dalam bab mim sakinah ni kita nak kita, kita lihat ada tiga hukum yang terlibat, tiga sahaja. Iaitu ikhfa syafawi, idgham mislan saghir dan izhar syafawi. Untuk ikhfa syafawi ia melibatkan pertemuan mim sakinah dengan ba sahaja, ba sahaja. Baik. Untuk idgham mislain sahir, ia melibatkan pertemuan dengan huruf mim sahaja. Baik, jadi baki huruf hijaiyah yang lain ialah semuanya adalah huruf izhar syafawi. Ha jadi nak sedar ingat hafal dua ni sahaja, cukup dah sebenarnya. Hafal dua tu saja. Harap hafal ikhfa syafawi bertemu dengan ba, idgham mislain saghir bertemu dengan mim. Baki dia semua huruf izhar syafawi. Ha itu je. Baik. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh